Okey, bersambung ke bahagian 2 dalam proses pemikiran Banglo Kucing untuk aku kali ini. So, seperti yang korang dapat lihat, aku ada 2 sangkar kucing yang sebelum ni aku beli kat Shopee, yang aku rasa memang aku takkan pakai dah. So, daripada benda tu terbiar macam tu je, aku gunakan balik dia punya jaring besi dia. Sebab jaring besi yang ada pada sangkar ni, satu kelebihan dia dah ada pintu siap-siap. Jadi aku dah boleh decide bagaimana yang aku nak letak ada pintu. Jadi dengan cara ni, setiap tingkat tu aku ada akses sama ada nak masukkan barang ataupun nak keluarkan barang, atau aku nak cucikan dia punya lantai dia tu, senang. So untuk design kali ni, aku buat ada tangga untuk diorang senang nak naik daripada tingkat ke tingkat seterusnya. Kemudian aku buat satu box untuk dia nak main nyorok ke kan. Okey, bahagian depan dah siap. So sekarang ni kita tinggal lagi untuk siapkan bahagian tepi pula. Bahagian tepi pun sama, kita guna balik besi-besi yang pada sangkar Shopee sebelum ni. Cuma sangkar Shopee tu dia punya sisi dia kecil sikit, so kita kena tampal dengan jaring lain kat tepi tu. So aku just gunakan welding gasless MIG ni. Yang ni senang, kita tak payah pakai gas dan pengendalian dia pun senang. Okay, settle. Untuk pintu bawah tu aku custom, sebab yang sangkar asal dia tak ada pintu besar macam tu. Aku potong sendiri dan aku lipatkan besi dia tu supaya senang aku boleh muatkan bekas pasir kucing aku masuk ikut pintu bawah tu. Dia punya locking system pun aku custom, just pakai dawai panjang je. Ini untuk dia punya hammock. Kalau dalam sangkar sebelum ni aku terpaksa keluarkan sebab bila letak hammock tu dia jadi sempit. So yang ni, case ni dia besar. So kalau aku letak hammock tu pun dia tak menyempitkan space tu lah. Hey kid, don't ever let them. Tu dia punya toys supaya dia orang tak boring duduk dekat dalam ni. Atas tu dia punya cushion, so masing-masing gila-gila lah nanti take turn. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every. Somehow aku rasa diorang macam suka sikit case ni compare dengan yang case sebelum ni. Nampak pun diorang macam tak stress sebab dia ada banyak ruang untuk diorang explore. Only I could go back in time. I tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits. Don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds. People can change your life. A few friends with the tank can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. Dan untuk makanan pun aku boleh letak dekat para atas tu, since sekarang dah ada pintu, berbanding dengan yang case sebelum ni aku terpaksa letak kat bawah sebab pintu dia cuma dia dekat bahagian bawah. Jadi kelebihan dia bila makanan dengan air letak dekat para satu ni, dia tak adalah kotor dengan pasir. Sebab kadang-kadang tu bila kita letak sama level dengan pasir kucing tu, bila diorang kais-kais pasir tu untuk nak kambus diorang punya najis tu, kadang-kadang termasuk dalam bekas makanan ataupun bekas air. Itu yang buatkan air dia jadi cepat kotor tu. Ni lah 4 ekor kucing aku. Luna, Oli, yang ni Sophie, Ore ni, dan yang hitam tu Lana. They don't wanna see me care. Anytime I
make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and actually kucing aku ni, diorang memang kucing yang berlepas bebas sebenarnya. Cuma ada masa-masa tertentu je yang kita orang kurung dia dalam cage. Kadang-kadang selepas 3-4 hari kita orang akan lepaskan balik. Lepas tu macam bila dah seminggu 2 minggu lepas kat luar, dan baru dia masuk balik dalam cage. Bukan sepanjang masa duduk dalam cage lah. they'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then you change to be ruthless. Okay, aku rasa itu saja untuk video kali ni. Semoga dengan perkongsian ni ada manfaat untuk korang yang mana baru nak bercadang untuk buat custom sangkar kucing besar macam ni. Nah, ni buat ni tak ada orang duduk ke? Tak ada orang nak duduk dalam ni kan? Balik. Hingga berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Jangan lupa like dan subscribe. Jadi Assalamualaikum.